ungkapkan huruf dalam kurungan sebagai perkara rumus. Dan ni A, kita ada Z sama dengan M tolak Q, P. Dan kita tengok dia nak M. Bila kita nak M, selain M semua bawa sebelah lagi satu. Negatif QP, bila pindah, negatif pindah akan jadi positif. Jadi Z memang ada, bila pindah akan jadi positif, QP sama dengan M. Ataupun M sama dengan Z tambah QP. Okay. B, B sama dengan U tambah 2. Dia nak U. Bila kita nak U, kita nak U je, selain U kita bawa pergi tempat lain. Okay, sorry. Dua soalan pusat satu. B, V sama dengan U tambah 2. Dia nak U. Bila kita nak U je, selain U kita pindah. Bila 2 dah pindah, tinggal U je. Sama juga nampak? Tinggal U je. Bila tinggal U je, 2 ni pindah sini akan jadi positif 2. Pindah jadi negatif 2. Jadi V memang dah ada tolak 2. C, 3Y sama dengan 7W per X. Dia nak X. Sekarang ni kita nak X je. Bila kita nak X je, nampak tak? Yang ni, X ni, bila kita darab sini, kita boleh bahagi 3Y. Nampak? Ataupun, okay, cara nampak satu-satu lah. Bila X bawa sini, X akan jadi darab. Darab 3Y sama dengan 7W. Kita nak X je. Jadi, bila kita nak X je, kita kena turunkan 3Y. Jadi, kita dapat X sama dengan 7W bahagi 3Y. Di mana kita nampak tak kita boleh terus tukar tempat X dengan 3Y. Di mana X sama dengan 7W bahagi 3Y. Okey, D, 3A sama dengan 4 bahagi 5 tambah B. Dia nak B. Sekarang kita nak B je. Bila kita nak B, kita nak satu bahagian tu ada B je. Sama macam sebelah, kita boleh tukar tempat. Bagi B duduk atas. Bila tukar tempat, 5 tambah B sama dengan 4 bahagi 3A. Sekarang kita nak B je. 5 ni tak nak, kena pindah. Positif 5, bila pindah pergi belakang jadi negatif 5. B sama dengan 4 per 3A tolak 5. E, 5Q sama dengan 3 bahagi U tolak 5. Dia nak U. Bila nak U, kita nak U ke atas tapi tak boleh main naik je sebab ada negatif 5. Kita bawa dulu negatif 5 pergi sebelah kiri. Negatif bila pindah akan jadi positif. Jadi sini 5Q tambah 5 sama dengan 3 per U. Bila macam ni kita boleh tukar tempat. Bila tukar tempat semua ni tukar tempat dengan U. Jadi U sama dengan 3 bahagi 5Q tambah 5. F, 2W sama dengan negatif 4 tambah 5 per V. Dia nak V. Sama juga V ni, kalau kita nak bawa, V ni dekat bawah. Kalau kita nak naikkan tukar tempat macam ni, kena pindah dulu negatif 4. Negatif 4, bila pindah sebelah kiri akan jadi positif 4. Jadi 2W tambah 4 sama dengan 5 per V. Bila kita nak V je, kita boleh tukar tempat macam ni. Macam yang saya ajar B dengan C tadi. Jadi V sama dengan, yang ni akan tukar tempat, 5 per 2W tambah 4. G, 2A sama dengan punca kuasa 2, 3B tambah 5. Dia nak B. Okey, sekarang kita nak B. Kita nak B ni sahaja. Kita pindah dulu 5. Bila pindah 5, bila 5 dah pindah, kita ada punca kuasa 3B je dekat sini. Dan bila pindah sini, sini dah ada 2A. 2A positif 5 pindah akan jadi negatif 5. Sekarang kita ada punca kuasa 2. Macam mana nak hapuskan punca kuasa 2? Kita tahu punca kuasa 2 kalau pindah akan jadi kuasa 2. Jadi 3B sama dengan 2A tolak 5
kuasa 2. Kenapa jadi kuasa 2? Kita tahu punca kuasa A sama dengan B. Kalau nak hapuskan punca kuasa, kita kena kuasa 2 kan? Kuasa 2 kan? Baru boleh hapuskan, kita dapat A sama dengan B kuasa 2. Jadi kita tahu kalau ada punca kuasa, kita nak ada punca kuasa, kita nak hilangkan, sama juga kita akan kuasa 2 kan? Nampak jadi macam ni. Jadi 3B sama dengan 2A tolak 5 kuasa 2. Tapi sekarang kita nak B je. B sama dengan kena bahagi 3. 2A tolak 5 kuasa 2 bahagi 3. Okey, H negatif 5T kuasa 2 sama dengan 25W kuasa 2 per 36. Dia nak W. Bila nak W, kita nak yang ada W ni je. Yang selain tu kita pindah pergi sini. Okey. Sekarang kita tengok dekat sini ada negatif 5 kuasa 2 dengan T kuasa 2. Di mana negatif 5 kuasa 2 boleh dapat 25. T kuasa 2, T kuasa 2 lah. Di mana memang bila negatif ni, di apa-apa sahaja di kuasa 2 akan jadi positif. Darab dengan 36 sama dengan 25 W kuasa 2. Kita nak W je, kita boleh pindahkan dulu 25 ni. Okay, jadi W kuasa 2 sama dengan bila pindah kita ada 25 darab 36 T kuasa 2 bahagi 25. Sini boleh potong, sini boleh potong. Jadi kita ada W kuasa 2 sama dengan 36 T kuasa 2. 36 sama juga dengan 6 kuasa 2. 6 kuasa 2 T kuasa 2 ataupun 6 T kuasa 2. Sama-sama kuasa 2 boleh potong. Jadi W sama dengan 6 T. Okay, negatif 3M kuasa 2 sama dengan 4P tolak 8. Dia nak M. Bila dia nak M, okey kita tengok M ni ada kuasa 2. Kita kembangkan dulu sebab kita nak M je nanti. Bila kembang negatif 3M kuasa 2 kita akan dapat apa? 9, 3 kuasa 2, M kuasa 2. Sama dengan 4P tolak 8. Dia nak M je. Sekarang kita memang ada depan ni M. Tapi kita nak M je, kena pindahkan 9 pergi belakang. Darab 9 bila pindah jadi bahagi 9. M kuasa 2 sama dengan 4P tolak 8 per 9. Lepas tu sekarang ni M kuasa 2. Kita nak M je. Kuasa 2 bila pindah macam sebelum ni tadi soalan, kita akan jadi punca kuasa 2. M sama dengan punca kuasa 2 semua 4P tolak 8 per 9. Jadi kita tengok punca kuasa 2, 9 ni sama dengan 3 kuasa 2. Punca kuasa 4P tolak 8. Punca kuasa 2, 9 sama dengan 3 kuasa 2, kita boleh potong. Jadi kita dapat punca kuasa 2, 4P tolak 8 per 3. Jadi J, J dia nak R. Kita ada punca kuasa 9R kuasa 2 sama dengan 4S tolak 7. Dia nak R. Kita tengok R ni ada punca kuasa 2. Kita pindahkan punca kuasa 2 akan jadi kuasa 2. Sini 9R kuasa 2 sama dengan 4S tolak 7 kuasa 2. Dia nak R. Betul? Jadi R kuasa 2 kita bahagi 9 sama dengan 4S tolak 7 kuasa 2 per 9. Kenapa tak kembangkan? Kita nampak sini kuasa 2. Kita tengok ni kuasa 2 ni pun boleh dikuasa 2 kan? Jadi kita boleh potong. Okey. R kuasa 2 sama dengan 4S tolak 7 kuasa 2 per sini akan jadi 3 kuasa 2. Bila kuasa 2 kuasa 2, kita boleh keluarkan 4S tolak 7 per 3 kuasa 2. Jadi kita nak R kuasa 2 dengan semua kuasa 2 tepi ni boleh potong. R sama dengan 4S tolak 7 per 3.